Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel Abang. Terima kasih sangat-sangat sudi nak dengarkan cerita yang Abang nak sampaikan. Hari ini Abang nak sampaikan dua lagi cerita daripada dua orang yang berbeza. Pengalaman yang boleh kita jadikan iktibar. Jadi tak nak berlengah-lengah lagi sebelum kita mulakan cerita. Marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Ta'ala. Semoga Allah panjangkan umur, murahkan rezeki, berikan kesihatan yang baik untuk kita semua dan permudahkan segala urusan kita, dunia dan di akhirat. Semoga Allah memberikan syurga buat mak ayah kita juga memberikan keamanan untuk kita satu dunia amin ya rabbal alamin dan semoga Allah memberikan syurga memberikan syurga memberikan umur yang diberkati syurga pun nak jugalah amin <guluh> jadi tanpa membuang masa lagi abang akan mulakan cerita kali ini dengan auzubillahi minasyaitan bismillahirrahmanirrahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad Cerita kali ini berlaku pada tahun 2014 disampaikan kepada abang oleh seseorang yang bernama Icha melalui panggilan telefon. Jadi ha, kata ini adalah satu pengalaman dia sewaktu dia pulang ke kampung dan kampung ini terletak di satu daerah di negeri Pahang. Pada asalnya abang nak ceritakan daerah mana yang dimaksudkan cumanya bila abang fikir-fikirkan semula lebih baik abang tak ceritakan sebab semua dalam watak untuk cerita kali ini masih lagi ada masih lagi hidup abang nak cakap masih lagi bernyawa ha, betul lah kan masih lagi hidup jadi untuk mengelakkan daripada benda-benda yang tak elok berlaku tersalah cerita atau terjadi fitnah abang eh, senyapkan Hilangkan nama daerah yang sepatutnya abang sebut dalam cerita kali ini Cerita punya bermula pada tahun 2014 Pada waktu itu, Icha dengan keluarganya pulang ke kampung Mereka sebenarnya duduk dekat Kuala Lumpur Tapi pada masa-masa tertentu mereka akan pulang ke kampung Dan kampung yang mereka nak pulang ni adalah kampung yang paling jarang mereka pulang Iaitu kampung sebelah bapak ni di rumah mak ayah bapa dia. Ada sebab kenapa mereka jarang balik ke kampung kerana ayahnya adalah ayah anak yang sulung. Jadi pernah berlaku beberapa peristiwa uh, yang menyebabkan perselisihan faham antara mak ayah dan juga anak-anaknya maksudnya di antara bapa kepada Icah dan juga atuk neneknya dan juga bapa kepada Icah bersama adik-beradiknya tapi tidak diceritakan kepada abang secara lanjut kenapa ada masalah keluarga tapi kita anggap itu adalah satu masalah keluarga lah kan. Jadi disebabkan masalah keluarga yang selalunya meruncing menyebabkan si ayah ni tadi jarang bawa bini dan anak-anak dia balik ke kampung dia tapi pada hari itu disebabkan dah terlalu lama tak balik kampung dan si ayah ni rindulah dengan mak dia jadi mereka sekeluarga kebet pun bertolaklah balik ke kampung di satu daerah di negeri Pahang bila sampai dekat kampung tu ramailah saudara mara yang datang sebenarnya pada waktu tu ada majlis kenduri kalau tak silap abang sama sama ada kenduri menyambut Syawal ataupun kenduri uh, sempena dengan Syawal uh, salah satu daripadanya tapi dengan kata lain cerita ini berlaku aku di dalam bulan syawal. Pada waktu tu sedara mara semua balik berkumpul, adik-beradik berkumpul, bersalam-salaman, berberamah mesra selepas puluhan tahun tidak balik. Jadi disebabkan itu Icha tidak berapa kenal sangat dengan sedara mara yang ada. Terutama adik-adik dan kakak-kakak sepupu, abang-abang sepupu tak banyak yang dia kenal. Jadi itu adalah peluang untuk dia berkenalan dengan semua sedara mara yang ada sebelah bapak dia. Jadi disebabkan inilah pertama kali, bukanlah pertama kali tapi antara yang jarang-jarang dia jumpa, Icha mengambil ke, mengambil langkah untuk berkenalan dan beramah mesra dengan semua orang yang dikenal sama ada yang kecil ataupun yang besar. Jadi ramailah anak-anak sepupu, anak-anak saudara, bukan anak saudara tapi anak-anak sepupu dia lah yang berpangkat sepupu dengan dia yang ramai dia kenal pada hari itu pada waktu tu ada salah seorang daripada anak sepupu dia memang dalam keadaan tidak sihat sakit jadi ini menjadi peluang kepada Ica untuk merapatkan diri sebab budak tu sakit dia pun ajak berborak letakkan air dekat dahi sambil-sambil memberi semangat dek kau jangan runtur semangat ah, walaupun ini kau demam-demam macam ni kau kena bersemangat dia kata bila macam tu tindakan Ica tu menyebabkan ada di kalangan ahli keluarga yang senang dan ada kalangan ahli keluarga yang tak senang kerana Ica masih lagi baru dalam keluarga tu itu tak ada menjadi masalah pada Ica ceritanya bermula pada malam tu Ica tiba-tiba rasa uh, bukan Ica salah seorang daripada sepupu dia yang pada siang tu dia berkenalan yang tak sehat tu tiba-tiba budak tu merengek seolah-olah macam berada dalam keadaan kesakitan yang teramat yang tak tak selesa jadi Icah pun pada waktu tu dia rasa macam kesian sebab dia fikir budak tu masih lagi kecil masih lagi sekolah rendah jadi dia pergilah bangun walaupun pukul 2 pagi pada waktu tu dia bangun daripada tempat tidur dia dia pergilah dekat budak tu tanya dek kau oh, kenapa dia kata saya demam kak dia kata dan saya rasa loya mual nak, macam nak muntah jadi bila dengar macam tu Ica pun tak ada tangguh-tangguh bagi pertolongan. Meh lah ikut akak jumlah kita pergi bilik air. Bilik air tu pula terletak yang nun yang jauh kat belakang tu walaupun masih lagi dalam kawasan rumah, dalam rumah tapi kedudukannya cukup jauh. Jadi memang patutlah si budak ni tadi walaupun dalam keadaan loya sikit-sikit dengar macam suara dia nak muntah dia tak berani untuk pergi ke kawasan tandas sebabnya kedudukannya yang jauh dan ah tet, tet tet yang abang akan sambungkan ayat tu kemudian dia ada sebab kenapa dia tak nak pergi ke tandas yang paling belakang yang paling jauh waktu tengah malam jadi selepas sampai berjalanlah mereka berdua daripada kawasan tempat tidur yang terletak di kawasan rumah tengah mereka berjalan ke kawasan tandas yang terletak dekat belakang bila sampai dekat belakang tu Uh, Icah pun cakap dah dengan adik sepupu dia Kau pergilah masuk tandas Buanglah apa-apa yang patut Cuci-cuci Akak akan tunggu dekat sini Jadi bila dengar pertolongan nak ditawarkan macam tu Si budak ni tadi seronok lah Dia pun masuklah tandas Bila masuk tandas dibuatlah Apa-apa yang perlulah uh, Muntah Cuba untuk bertenang uh, Basahkan muka Pada waktu tu Icah duduk dekat depan pintu bilik air Masih ada lagi dalam kawasan rumah yang mana terletak di kawasan dapur. Pada waktu Ica tengah menunggu adik sepupu dia ni memuntahkan, uh, cuba untuk menenangkan perasaan sebab tak berapa sihat. Tiba-tiba Ica nampak dekat tingkap ada satu manusia yang hitam. Bentuknya memang manusia, tinggi yang sama, dia agak kurus tapi tak ada rambut, mak muka dia macam tak berapa nak jelas sangat. Yang Ica ingat adalah warnanya hitam. Jadi Ica pun Mungkinlah dia kata pada waktu tu, orang oh, kot yang ada dekat tepi tingkap, dia diam je. Dia. Dia diamkan aja. Tiba-tiba orang tu tembus tingkap masuk dekat dalam rumah. Ih, dah rasa huru-hara. Dah kena pula manusia ni boleh tembus-tembus dinding. Dan benda tu meloncat ke atas meja makan. Yang mana meja makan tu kedudukannya betul-betul dekat depan Icah. Waktu tu Icah boleh nampak keseluruhan tubuh makhluk yang ada dekat depan dia. Dan warnanya hitam, mukanya tidak seperti tidak jelas tapi badannya sangat kurus pada waktu tu Icah tak boleh nak menjerit sebab ni dia jarang pergi rumah tu jadi kalau dia jerit dia akan menimbulkan kontroversi nanti ada juga lah suara-suara cakap nak menunjuk lah tu ha, macam tu dia tak nak jadi dia tak menjerit dia cuba bertahan untuk tidak menjerit depan pintu bilik air dan akhirnya si budak yang ada dalam bilik air tadi tu keluar daripada bilik air dan tengok kepada Icah kenapa akak mukanya pucat jadi Icah hanya tunjuk dengan tangannya mengigil menggigil Dia tunjuk ke arah meja makan Pada waktu tu si budak ni tadi Pegang tangan Icah semula dan beritahu Tak pekak itu kita biarkan Jangan kita kacau atau ganggu Dan Icah teruslah tanya Engkau tak nampak ke Benda yang ada dekat atas meja tadi jadi, budak tu cakap dia tak nampak. Cuma, dia kata dia ada benda yang agak perlu tahu. Ha, jadi, bila dengar macam tu, Icah kata macam ada rahsia keluarga yang tak diceritakan. Tapi, tak dia simpan je dah benda tu. Dia pun baliklah ke tempat tidur masing-masing. Pada malam tu, Icah memang sepanjang malam sampai ke besok pagi ni, dia tak ada hati nak tidur. Dia dah terbayang-bayang bagaimana benda tu daripada luar masuk ke dalam rumah dan meloncat dekat atas meja Benda apa ke tu? Kenapa benda tu pelik sangat? Tapi Icah kata mungkin itu adalah Hanya halusinasi dia Dia pendiamkanlah diri Dia cuba untuk tidur Tapi gagal Sepanjang malam tu dia berjaga Sampailah azan subuh Barulah dia boleh tidur Bila besok paginya Mereka semua bersiap-siap untuk balik ke rumah sepatutnya mereka tinggal dekat rumah tu sebelah bertiga hari dua malam tapi sepanjang mereka tinggal di situ ada beberapa orang makcik yang selalu memerli-merli perli-perli ayah, emak dan juga Ica adik-beradik dia. Dia rasa tak selesa. Jadi, bila ayah dia cakap, kita balik malam ini, petang ini juga, Ica rasa itu adalah satu berita yang sangat mengembirakan. Pada masa yang sama, si nenek ni tadi tak tak menghalang pun anak dia. Kadang-kadang kan kalau nenek-nenek kita kan, jangan balik dulu. Tidurlah semalam dua lagi. Nenek kesunyian. Selalu macam tu. Tapi tak bila dia tengok anak dia nak balik, ah balik, balik, balik. Itu je yang dia cakap. Jadi Ica pun dengan bungkus-bungkus baju, dia orang pun bertolak balik dekat Kuala Lumpur. Bila sampai dekat Kuala Lumpur sebenarnya dalam perjalanan, Ica kata dia nak cerita pada apa yang, pada mak ayah dia, apa yang dia nampak pada malam tu. Lebih lebih lagi, lagi pada bapak dia. Dia macam memang nak cerita. Tapi entahlah sepanjang perjalanan mulutnya berat betul dia kata. Bila sampai dekat KL, dia pun bawa lah barang-barang dia masuk atas, masuk ke bilik lah kan. Tiba-tiba dia kata malam tu entah kenapa dia rasa macam ada yang tak kena. Seperti ada yang ikut. Macam mana nak jelaskan dia sendiri tak tahu dia kata. Tapi dia yakin seperti ada yang orang yang ikut. Selepas habis makan malam, Icha pun naik ke bilik. Dia uh, naik ke bilik sebab nak merehatkan diri. Jadi sewaktu dia rehat tu, dia baring dekat katil dia waktu tu dia terfikir tentang apa yang dia nampak pada malam tu dan sepanjang perjalanan memang nak cerita tapi tak jadi cerita dekat mak ayah dia tengah-tengah dia berehat waktu tu masih lagi awal malam lebih kurang pukul 9 lebih tiba-tiba dekat telinga dia macam ada orang berbisik jadi dia pandang ke arah mana datangnya bisikan tu. Dia pandang ke arah sekeliling bilik dia. Memang tak ada apa-apa. Jadi dia sambung baring, baring semula. Sedang dia menikmati baring-baring -baring tu. Nak mengulur-uluruskan badan. Tiba-tiba dekat sebelah telinga dia ada orang menjerit. Dan jeritan tu sangat kuat. Sampaikan Icah pun turut sama menjerit. Menyebabkan satu rumah rasa terkejut dengan jeritan Ila, Icah. Ica berlari keluar daripada bilik turun ke ruang tamu. Pada waktu itu semua orang terkejut kenapa Ica tiba-tiba menjerit dan bila berhadapan dengan mereka semua, Ica jadi menangis. Jadi benda tu jadi sesuatu yang sangat janggal. Pada mak dan adik-beradik Icah. Tapi, tidak pada ayah-adik. Okey. Nanti, abang ceritakan kenapa kan. Yang abang kata tadi, dua sebab kenapa bapa dia tak nak balik ke kampung. Okey. Jadi, pada waktu tu, mak dia mintakan Icah ceritakan apa yang berlaku. Dalam keadaan sedih menangis ni, Icah ceritakan daripada mula, macam mana dia berjumpa dengan makhluk dekat atas meja. Dan lepas tu, pada malam tu, dia rasa makhluk tu ada lagi dekat dalam bilik dia. Dan, yang paling teruk, benda tu jerit dekat telinga dia yang menyebabkan dia terkejut dan menjerit sama. Pada waktu tu, mak dia rasa betul-betul takut sebabnya mak dia anggap benda itu datangnya daripada liar. Maksudnya daripada luar, telangkau, busut ke ataupun apa-apa yang berkaitan dengan makhluk alam sebelah kan. Itu pada anggapan mak dia. Sedam adik-beradik ni, anak-beranak ni kecoh-kecoh, bapak dia tetap tenang. Dan akhirnya ketenangan bapa dia tu menyebabkan mak dia rasa tak selesa. Abang kenapa tenang sangat? Anak kita ni dah macam misteria. Ah. Jadi pada waktu tu bila dah semua orang kecoh-kecoh, barulah si ayah ni buka cerita. Sebenarnya inilah sebabnya ayah tak nak balik kampung. Pada waktu tu semua orang pelik. Apa kaitannya ada rumah tu berantu ke rumah nenek berantu ke jadi bapak dia pun ceritakan ada cerita di sebaliknya kenapa bapak dia tak nak balik kampung sebenarnya sepanjang bapak dia membesar bapak dia selalu bergaduh dengan nenek dia kenapa sebab nenek dia adalah seorang pengamal ilmu hitam yang tegar apa-apa benda pun ilmu hitam dulu nak tanam buah ilmu hitam dulu nak sidai baju Ilmu hitam dulu. Dengan apa, -apa pun dalam uh, kehidupan, ilmu hitam perlu diutamakan. Itu yang menjadi benda yang menyebabkan si ayah ni tadi sebagai anak yang sulung bergaduh dengan mak dia. Mak dia nasihat macam mana pun tak diterima. Dia tetap mengatakan ilmu yang dia ambil itu ilmu yang baik disebabkan tu, itulah antara puncanya si ayah ni tadi tak nak balik ke kampung dan pada masa yang sama adik-beradik bapak dia, ayah dia punya adik-beradik selalu perli-perli si ayah Icah dengan mengatakan bajet suci lah tu bajet nak menunjuk baik lah tu Ha, itu jelas dia punya zikir. Disebabkan tu, si bapa Icha ni rasa jauh hati dan kalau dia nak balik, selalunya dia, dia akan balik sekejap dan dia tak pernah, jarang-jarang bawa ahli keluarga. Tapi entahlah, dia kata mak dia pun dah semakin tua pada waktu tu. Jadi, dia pun balik bawa, dia pun melawat lah mak dia bawa keluarga dia. Jadi, waktu tu lah yang Icha dapat melihat makhluk hitam yang meloncat ke atas meja. Siapa makhluk tu? Dia adalah pendamping rapat ke pada nenek dia. Jadi Ica rasa macam tak sedap hati. Mak dia pun, isteri dia pun rasa macam tak sedap hati. Macam mana si ayah ni boleh dapat tahu pula-mula puncanya. Si nenek ni ada mengamalkan ilmu yang salah. Bapak dia cakap, sejak daripada kecil dia nengok nenek mak dia mengasap kemenyan dan pernah sekali mak dia bercakap dengan sesuatu yang dia tak nampak. Dan pada satu hari itu dia kata Pernah dia diminta oleh mak dia mengambil barang dalam laci Sekali dia buka laci Penuh dalam laci itu Tangkal-tangkal yang dibalut dengan kain kelabu Salah, kain kuning jadi dengan kata lain mak dia ni walaupun mak sambil-sambil membomoh mak dia pun membomohkan orang selain daripada membomoh diri sendiri membomohkan orang jadi itulah permulaan ceritanya kenapa si bapa ni tadi memang tak nak balik kampung dah selalu bergaduh dengan nenek. Okey. Jadi pernah juga bapa dia disantau oleh adik-beradik perempuannya sendiri. Memang adik-beradik dia sendiri mengaku yang dia menyantau bapa kepada Icha sebabnya bapa dia selalu nampakkan diri tu seperti orang alim sedangkan syaitan dia kata. Icha tahu siapa bapa dia. Bapa dia bukan syaitan. Cumanya adik-beradik keluarga dia ni adalah sedikit kurang kefahaman dalam agama jadi menyebabkan mereka sangat obses dengan ilmu hitam. Jadi apa yang Icah nampak adalah pendamping kepada nenek dia dan sampai sekarang nenek dia masih lagi hidup walaupun sudah pun menjangka umur 80-an. Disuruhnya ingat Allah Ta'ala dia lebih rela mengamalkan zikir-zikir yang dia belajar yang bertentangan dengan agama daripada pergi mengaku tentang agama Islam yang yang sebenarnya kan. jalan agama Islam yang sebenar. Jadi itulah yang menyebabkan perkara ini berlaku. Cerita kedua ni pula diceritakan oleh Pak An berlaku pada tahun 2022 dekat Pertak, Selangor. Pada waktu tu Pak An belajar dekat kolej dekat kawasan Pertak ni. Tapi Abang tak boleh nak beritahu nama kolej untuk mengelakkan daripada benda-benda buruk berlaku. Minta maaf sangat-sangat. Cerita kali ni adalah pengalaman sewaktu dia duduk dekat asrama. Pada waktu tu dia kata dia adalah antara pelajar yang sangat struggle untuk belajar dekat kolej tu kerana dia mengambil kursus yang mana kursus tu cukup susah dia kata jadi disebabkan tu dia jarang ada masa untuk bergaul dengan kawan-kawan dan dia lebih banyak fokuskan diri untuk mempelajari apa yang diajar dalam kelas nak jadi cerita pada satu hari tu dia kata lebih kurang tahun uh, waktu 2022 malam. Dia tidur awal waktu tu. Dia kata entah kenapa pada hari tu cukup mengantuk. Rasa macam tak larat lah nak buat aktiviti lebih-lebih. Jadi dia pun pukul 9.30 malam dah masuk tidur. Macam biasa, kalau kita pukul 9 malam, 9.30 malam masuk tidur, kita akan senang terbangun tengah malam. Tujuannya untuk buat tahajud. Tapi kat, eh lah, kita semua pernah muda kan. Yang tahajud-tahajud tu waktu muda, jarang-jarang lah orang buat. <laughs> yang tua ni pun macam abang pun jarang buat. <laughs> Okey, dia kata pada waktu tu dia kata dia pun terbangunlah pukul 1 sebabnya dia rasa macam nak terkencing. Dah pula dia tidur awal. Dia pun malas nak kejut kawan-kawan dia, dia keluar daripada bilik menghala ke bilik air. Sepanjang jalan ke bilik air tu tak ada apa-apa benda yang berlaku. Cuma nya sewaktu dia keluar daripada tandas, tiba-tiba dia rasa ada benda bau busuk yang tak tahu datang daripada mana. Jadi diperiksa dia setiap tandas yang ada dekat dalam kawasan tandas tu, setiap pintu dia buka, ada orang tak flash uh, uh, apa tu najis besar ke je, um, sebab bau dia memang pelik bercampur bon najis dia kata, busuk sangat. Jadi bila dia cek dekat setiap tandas tak ada apa-apa dia pun berjalan lah balik. Balik ke asrama. Sampai dekat asrama dia tarik selimut nak tidur. Tapi entah kenapa dia kata pada malam tu dia rasa tak boleh tidur sebab terganggu dengan bau busuk yang tak tahu datangnya daripada mana cuba untuk menenangkan diri tak juga boleh jadi akhirnya dia pun duduk daripada baring tadi dia duduk dia duduk dekat atas kata dia selibungkan badan dia dengan selimut dan disebabkan bau busuk itu cukup mengganggu dia cuba besarkan masuk mata walaupun dalam keadaan gelap memerhatikan keadaan sekeliling mana datangnya benda-benda bau busuk ni dia tengok dekat kawasan sampah tak adalah bau busuk sangat jadi pada waktu tu Pak An pun diam je lah nak, nak buat macam mana dia cari-cari mana datangnya bau busuk tetap tak jumpa jadi dia pun cubalah untuk baring semula tapi baring tak boleh bangun balik sebab bau tu betul-betul mengganggu disebabkan bau tu mengganggu Pak An pun ambil tindakan segera dengan membuka tingkap sewaktu dia buka tingkap dan bilik dia ni berhadapan dengan tempat sidai baju sewaktu dia buka tingkap dekat bawah sidai baju dia nampak gula-gula tengah baring pada waktu tu dia dah tahu tu bukan manusia tu gula-gula jadi dia pun tutup tingkap semula dan tarik selimut dengan harapan benda tu janganlah kacau dia harap-harap benda tu tak nampak yang dia ni nampak benda tu kalau benda tu tahu yang dia nengok ke arah dia, ke arah benda tu, dia mesti selanjutkan eh, apa tu aksi-aksi mengacau tadi. Jadi seluruh badannya diselibungkan dengan harapan benda tu tak perasan dia. Tengah-tengah dia cuba untuk tidur dengan membaca surah-surah yang patut, tiba-tiba dia dengar ada ah, pula ketukan dekat tingkap. Selo-selo dia buka mata. Memang betul seperti yang kita semua jangka benda tu mengetuk dengan kepalanya dekat kawasan tingkap pada waktu tu Pak Anda tak boleh nak cakap apa dia palingkan badan ke arah lain dengan zikir dekat mulut tak berhenti dengan harapan cepatlah dia tidur dia tak nak berjumpa dengan makhluk tu memang jelas dia kata bentuknya memang orangnya berisik ha, panjang putih lah tu ah ha, gula-gula mana yang tak tahu pada yang baru-baru menonton cerita abang mungkin agak keliru dengan siapa yang dimasukkan dengan gula-gula okey tak apa kita lanjut jadi lepas dia berpaling ke arah lain tu dengan zikir-zikir akhirnya dia tertidur dia tak sedar dan dia pun sedar-sedar bila dah subuh dan bila besok pagi ada dua benda yang buatkan Pak An rasa fobia. Yang pertama, dia berjanji tak akan keluar ke bilik air pada waktu malam. Cukuplah. Kalaulah dia perlu ke bilik air, dia akan cari kawan untuk teman. Dan yang kedua adalah, dia tak akan sidai baju dekat kawasan ampayan. Dekat mana yang dia nampak gula-gula tu bari sebab dia kata benda tu cukup memberi fobia dan menakutkan dan dua benda ni tidak dilakukan oleh Pak An sampailah sekarang dan dia berharap dia tak akan berjumpa lagi dengan makhluk tu Terima kasih sangat-sangat sudi dengarkan cerita yang abang sampaikan Kali ini ceritanya santai-santai Dah beberapa hari abang sampaikan cerita berat Kita tak boleh cerita berat selalu Nanti penat kepala ha, Jadi yang ini santai Pengalaman-pengalaman yang menarik Tetap jugalah terutama cerita yang pertama kan Rupanya oh, nenek dia ada membeli ha, Tapi abang terpaksa sembunyikan Di mana kawasan tempatnya Untuk mengelakkan perkara buruk berlaku Jadi sebelum abang tamatkan cerita Macam biasa ada beberapa ucapan hari jadi Dan anniversary yang nak abang sampaikan ucapan yang pertama adalah ucapan menyambut ulang tahun perkahwinan dan daripada abang dan daripada JSPL uh, abang ucapkan selamat menyambut ulang tahun perkahwinan buat Puan Rubaidah dan suaminya Encik Jaini yang mana tarikh perkahwinan mereka pada 11 hari bulan 12 30 tahun yang lepas dah 30 tahun mereka mendirikan rumah tangga jadi marilah kita sama-sama doakan semoga pasangan ini akan kekal bahagia hingga ke syurga dan dilimpahi dengan rahmat serta rezeki yang melimpah ruah amin ya rabbal alamin Ucapan yang kedua juga adalah ucapan ulang tahun perkahwinan. Jadi daripada pihak JSPL abang ucapkan selamat menyambut ulang tahun perkahwinan buat puan Juliana dan juga suaminya iaitu Encik Nizam yang mana hari perkahwinan mereka juga jatuh pada 11 hari bulan 12 genap umur 3 tahun perkahwinan. Jadi daripada pihak abang JSPL ucapkan selamat pengantin eh selamat pengantin baru selamat menyambut ulang tahun perkahwinan. Semoga di berikan rezeki yang melimpah ruah, dirahmati perkahwinan dia dan dipermudahkan segala urusan oleh Allah taala. Ucapan yang ketiga datangnya daripada seorang suami yang bernama Syah. Dia nak ucapkan selamat hari jadi buat isterinya yang bernama Siti Asilah Nazli yang mana hari jadinya jatuh pada 14 hari bulan 12 dengan ucapan selamat hari jadi buat isteri tercinta semoga dipanjangkan umur dimurahkan rezeki diberikan kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusan juga ucapan terima kasih kerana menjadi tulang belakang keluarga memberi semangat kepadanya sebagai seorang suami dan juga membesarkan keluarga ini dengan cukup baik Ucapan yang keempat sekali lagi, ucapan ulang tahun perkahwinan. Ha, kali ini datangnya daripada uh, seseorang yang bernama uh, ahli keluarga JSPL lah. Ha, senang cerita dia kata, uh, minta abang sampaikan uh, ucapan ulang tahun perkahwinan. Dan daripada abang, abang ucapkan selamat ulang tahun, menyambut ulang tahun perkahwinan buat seseorang yang bernama nickname-nya me and my pokok dan suaminya yang mana hari perkahwinan mereka jatuh pada 15 hari bulan 12 yang lepas jadi semoga dipanjangkan umur uh, diberikan uh, perkahwinan yang dirahmati dunia dan di akhirat dan semoga diberikan rezeki yang melimpah ruah amin ya rabbal alamin dan ucapan yang terakhir adalah ucapan selamat hari jadi datangnya daripada seorang ibu yang bernama Masuri. Dia nak ucapkan selamat hari jadi buat anak lelakinya yang bernama Muhammad Diaul Amin. Hari jadinya jatuh pada 3 hari bulan 12 dengan ucapan selamat hari jadi buat anak anda tersayang. Semoga dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik dan dipermudahkan segala urusan serta diberikan masa depan yang cukup cemerlang. Amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih sangat-sangat sudah dengarkan cerita yang abang sampaikan. Hari ini ceritanya santai-santai aja. Besok abang akan sambungkan cerita-cerita berat semula. Hingga berjumpa lagi dalam Oh sebelum tu siapa yang nak membeli sambal lara, perapan sate dan juga coklat moist boleh dapatkan di link-link yang abang sediakan di bawah setiap video. Okey. Jadi kita berjumpa lagi pada hari esok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.